Katanya gemuk bisa gemuk nah. Komtoja. Ya, penan nama negara na de, longpen gitne mung na kita buat na na. Mungkin ruana ada Sony bal bal bal, para salgen je dah, mungkin tak kaya dah. Kom tek tek ruwa tak hinga. Ini tu ada ni nukle. Jat tu. Macam apa? Sibram. Asongi ronci mora. Agak susuk negara. Ada sukses nak deh. Kau bawa ni betang mana pun tu.
Thank you.